semula secara pandu lalu. Kaedah mengumpul barangan terpakai itu dilaksanakan oleh Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SW Corp Kedah bermula semalam. Dikenali sebagai program pasar percuma at free market secara pandu lalu, hasilnya 1,322 kilogram barangan terbuang berjaya dikumpulkan. Pengarah SW Corp Kedah Nordin Ahmad memaklumkan program ini akan dilaksana selama 2 minggu di 7 pejabat cawangan SW Corp Kedah. Semua barangan terpakai akan dihantar ke tempat penyimpanan sementara dan akan dihantar semula secara berperingkat pada setiap hari Khamis kepada pihak yang memerlukan, pertubuhan bukan kerajaan NGO serta penduduk terjejas banjir. Program turut melibatkan kerjasama EI Idaman Sdn Bhd, Majlis Bandaraya Alustar dan NGO Gerak.